So hari ni saya berada di Pusat Islam Melaka untuk pergi ke Pejabat Mufti. So hari ni saya turun ke Melaka lagi untuk projek yang sedang dilaksanakan. Jadi kita ke sini Pejabat Mufti untuk membuat permohonan mengesahkan arah kiblat. So siapa-siapa yang ada keperluan untuk membuat semakan arah kiblat, kalau anda ada buat surau, ada buat masjid, so semakan tersebut perlu dibuat permohonan kepada jabatan yang ditanggungjawabkan. So kalau di Melaka ni di bawah jabatan Pejabat Mufti Negeri Melaka, bahagian yang membuat semakan dan pengesahan arah kiblat. Jadi kalau dah buat, jadi tak adalah orang suas-suas kan. So tapi sebelum anda buat permohonan, pastikan telefon dulu pegawai di Pejabat Mufti, dapatkan tata cara proses yang perlu dilaksanakan, segala surat menyurat ke yang perlu dibuat tu buat dahulu supaya lebih lancar. Okey. So kita masuk ke Pejabat Mufti dulu . Jangan salah faham pula kan, bukan Pejabat Mufti untuk acara lain . Okey, dah sampai ke Pusat Islam Negeri Melaka. So hari ni saya ke Pejabat Mufti. Alamak, jalan one way ke wrong way? You've arrived at your destination. Okey, dah sampai dah dekat Pejabat Mufti Negeri Melaka, dekat Pusat Islam Melaka tu bangunan dia. So saya hari ni untuk projek di Melaka juga. So kita ke sini hari ni sebab kita nak dapatkan temu janji untuk mengesahkan arah kiblat bagi surau yang berada di dalam bangunan tersebut. Jadi memang siapa-siapa boleh buat permohonan, kalau ada buat surau ke ataupun tempat solat, surau lah, surau atau masjid di kawasan perumahan atau di mana-mana tempat dalam bangunan pun, kita boleh jemput jabatan atau Pejabat Mufti bahagian yang membuat semakan arah kiblat untuk datang ke surau kita untuk buat pengesahan. Jadi bila dah sah tu, tak adalah was-was lagi kan. Okay, so untuk di Melaka anda akan naik ke aras 2 ke Pejabat Mufti. So kita ke Jabatan Mufti Negeri Melaka. Assalamualaikum. Okay, so sekarang kita selesai di Pejabat Mufti. Tapi saya tak video lah perbualan ataupun siapa-siapa pegawai. Itu adalah satu benda yang tak enak, tak elok lah kalau kita nak video kan. Alright, okay. So tadi dah selesai Pejabat Agama. So next stop kita ke Majlis Han Tua Jaya untuk follow up setengah perkara pasal di projek di Melaka. Di Jabatan Bangunan. So anything yang berkaitan dengan perubahan bangunan, tambahan, renovations, bangunan baru, termasuk rumah sekalipun ataupun sebarang temporary building, so anda haruslah rujuk kepada Jabatan Bangunan yang terlibat di majlis masing-masing. Kalau di majlis pemandaran, majlis pemandaran, kalau di majlis daerah, majlis daerah, dan dapatkan khidmat nasihat daripada pegawai yang bertugas di jabatan tersebut tentang prosedur dan proses. Sebab kalau anda tak buat, anda telah melanggar undang-undang sebetulnya lah. Telah melanggar undang-undang dan pihak majlis boleh kenakan tindakan dan juga boleh ambil tindakan terhadap pembinaan, renovation ataupun tambahan apa saja anda buat di tanah anda atau rumah kediaman pejabat anda sendiri. So
Sebab kami sebagai arkitek, kami selalu menerima kes-kes. Contohnya owner bangunan, owner rumah buat terlebih dahulu renovation. And, tapi kalau macam owner perniagaan, dia ada pejabat ataupun tempat menjalankan perniagaan tersebut, bila nak mohon lesen daripada majlis, majlis nakkan kelulusan daripada pihak jabat bangunan. Dan apabila dia perlukan kelulusan, salah satu di antara keperluan dalam permohonan tersebut, pemilik bangunan, tapi bukan pemilik bangunan, sebenarnya pihak arkitek perlu mengesahkan bahawa adakah telah dibuat ataupun belum dibuat cadangan perubahan, pindaan ataupun cadangan baru tersebut. Sekiranya telah dibuat, pihak arkitek terpaksa, okay, dia haruslah menyatakan telah dibina. Dan apabila telah dibina, pihak majlis boleh mengenakan tindakan kehadap pemilik, owner bangunan atau premier tersebut. So, denda dia boleh sehingga 20 kali ganda, tertakluk kepada keperluan dan juga tertakluk kepada pengesahan yang dimaklumkan oleh majlis yang terlibat. And so, tak terhad hanya kepada denda tersebut. Jadi, tapi dari segi detail dia perlu diperjelaskan lagi lah, kan? Okay, so kita ke Majlis Hantu Hajaya terlebih dahulu untuk follow up projek yang telah kami laksanakan, kerana terdapat perkara yang nak ditambah oleh pihak klien. So, tetapi tambahan tersebut bukanlah tambahan yang besar. Jadi nak buat atau tak nak buat, kena juga maklumkan. Dan kita lihat apa respon dia. Sekiranya perlu submit, pihak perunding, tanggungjawab dia memang perlu makluman kepada pihak klien. Ini satu yang perlu diuruskan, kerana kita tidak mahu melanggar sebarang undang-undang. Now, OPM pun selalu katakan rule of law, kan? Walaupun kita tahu keadaan sekarang macam mana, but we are trying to go to better environment for a better country. Alright. Ha, tu lah. So, jadi kita dah selesai. So, next stop kena ke Majlis Hantu Hajaya pula. So, itulah sebahagian daripada kerja, kan? Bukan satu dua tempat saja yang kena pergi. So, jadi MPK terletak di Melaka Mall, Aras 2. So, anda boleh naik lift ataupun menggunakan escalator sekiranya anda ini menikmati pemandangan payung-payung ajaib di belakang. Okay guys, kita di tapak sekali lagi, dan hari ini sambungan daripada selepas ke pejabat mufti untuk mendapatkan setiap makan arah kiblat. So ini kita akan tengok proses macam mana ada pejabat mufti melaksanakan setiap makan arah kiblat. Okay, jom. Okay, bacaan pertama telah diambil dan
Sekarang ni dia kena alihkan alat di bawah, ambil daripada atas dan untuk buat semakan sekali lagi. Alat dia. Alat ni orang-orang surveyor semua paling arif lah. Dan juga di dalam bidang construction pasti menggunakan alat ni. Jadi alat tersebut sekarang sedang dipindahkan ke atas. Sebab daripada atas sini tadi, okay, kita dah dapat arah dia, arah kiblat dia. Jadi daripada sini dia akan transfer, okay, dipindahkan ke dalam ruangan sana, di balik pintu kaca. Okey. Okey, so daripada tepi tingkap tadi, dia perlu letakkan alat ni di sini, di kawasan sini. So ni kawasan surau dia. Okey. Ya. Yeah. Okey. Sini. Dari sini ke sini. Terus sekali lagi sana. Dia kena berpindah melompat yang tu. So, jadi ni kawasan surau dia tadi. Ini ialah bahagian lelaki. Dan di sebelah tirai yang mana Cik Rosidi baru keluar tu kawasan perempuan. Kawasan perempuan pun ada ruang ambil air semayan dia sendiri. Okey, dan masuk mengikut pintu yang berlainan. Ya. Okey, ini masuk bagi perempuan. Okay. So, ini lokasi yang kedua. Eh, dipindahkan daripada bilik tadi yang bersebelahan dengan tingkap luar. Alat dia masih di sana. So, tadi alatnya di sini, dipindahkan ke sebelah sana. Jadi dia dah pindahkan, eh. Maksudnya dia dah pindahkan arah kiblat daripada sini, pindah ke sana. Dan sepanjang ini kena pindah ke dua titik lagi sebelum kita dapat tanda arah kiblat dalam surau. Ujung. Lagi. Sekarang kita tengah memindahkan stesen ni. Okey. Jadi apa ya? Jadi dia bukan tugas yang mudah juga abang. Dari satu titik satu titik tu perlu buat dengan berhati-hati. Okey. Tadi dia orang dah tandakan dekat lantai kan. Jadi tengah cari balik titik rujukan dia. So, selesai titik yang kedua. So, sekarang ni kita ambil pertukaran titik tempat yang ketiga. Ya. Alat telah dipindahkan daripada luar tadi. Jadi
terangkan secara ringkas lah, ya. Untuk untuk mendapatkan arah kiblat yang sebenar, pertama mereka menggunakan, kita gunakan matahari terlebih dahulu, sebab gerhana matahari ni dari tahun ke tahun dia ada perubahan, dia ada terpesong lah, dia semasang ke sana dan ke sini. Kalau tahu kalender kita kan tak genap total semua yang sama. So sama juga dengan arah utara matahari tu. So dari tahun ke tahun dia akan berlaku ralat. Contohnya kalau technical terms dia, dia ada perubahan 2 degree minus 2 degree tambahan. Jadi dalam setiap kawasan dia dah senaraikan. Okay, kalau contoh anda di Melaka, Aitro, arah kiblat anda, bearing dia berapa, arah dia berapa. So kalau sebenarnya kita panggil bearing, kan? Bearing tu adalah menunjukkan arah yang paling, arah yang sebenar lah, ke mana ada tuju arah kiblat tu. Jadi semakan pertama dibuat kedudukan matahari pada hari ini. Sebab dia nak tahu adakah kedudukan matahari ini dengan dalam carta ada perubahan ataupun ralat. Contohnya kalau hari ini bila di compare ada ralat 3 degrees tambahan. So bearing tu, arah kiblat tu perlu ditambah 3 degrees, mari kanan atau kiri. Yang tu orang sebaya lah, lebih lebih jelas dan mungkin lebih dan mungkin lebih tahu benda tu. Saya katakan secara ringkas je. So, jadi selepas selesai, okey, orang telah dapat tahu di mana kedudukan matahari dan dirujuk dengan dalam jadual carta bukan elektro berapa arah bearing dia. Kemudian dia akan comparekan dengan arah matahari sekarang. Kalau ada ralat perubahan, itu tu perlu di adjust. So jadi dia tahulah sama ada bearing yang dalam carta masih boleh digunakan ataupun dia perlu sengitlah ke kiri sedikit 3 darjah atau ke kanan sedikit 2 darjah. So itu yang dibuat pada hari ini. Jadi tadi saya tanyakan daripada pejabat bukti, okey, sekiranya masjid atau surau anda telah melakukan proses ini, walaupun dia katakan okeylah dalam beberapa tahun arah kiblat tu mungkin dia akan berlaku ralat sedikit. So kalau anda perasan, contohnya ada masjid atau surau lama di kawasan anda, lepas tu awal dulu arah dia lurus dengan dinding kan. Tapi apabila semakan dibuat, tengok kapet dia dah sengit sikit. So maksudnya bagi masjid lama, surau-surau lama yang dah berpuluh tahun, adalah terbaik untuk diadakan semakan semula. Dan anda boleh hubungi pihak pejabat mufti bahagian semakan arah kiblat untuk meningkatkan lagi sahih. Alright. Sekarang telah selesai. Yang dikeluarkan. So sekarang telah selesai dan peringkat terakhir memerlukan 3 tanda tangan saksi. So saya dah tulis yang paling atas tu, nombor 1. Yang ni wakil daripada pihak TMB dan wakil ketiga Encik Rosidi kita. Selaku penjaga bangunan ya. Sementara sebelum diserahkan kepada Cik Azhar. Okey. Okey. Jadi saksi untuk menentuan arah kiblat ni pun perlu 3. Bukan akad nikah aja perlu 3 tau. Okey.